Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat pagi. Berjumpa lagi kita dalam tuition online Perlis Mengaji yang dikuasakan oleh JAIP MAIP Kerajaan Negeri Perlis dan Jabatan Pendidikan Negeri Perlis. Raja berdaulat, rakyat berilmu, negeri sejahtera, Perlis maju. Satu haluan, sehaluan. Baik, berjumpa lagi kita pada pagi ini dalam tuition online. Uh, saya, Cik saya Cikgu Zulkifli bin Ismail dari Sekolah Kebangsaan Putra, Kangar Perlis akan membincangkan tajuk penggunaan kata dalam bahasa Melayu. Okey, hadirin, tuan-tuan dan puan-puan, murid-murid yang dihormati sekalian, Aspek tata bahasa yang perlu diberi perhatian iaitu penggunaan kata. Okey, mari kita lihat. Penggunaan kata yang pertama iaitu penggunaan atas dengan di atas. Okey, kebanyakan murid di sekolah rendah ya, masih lagi keliru dengan penggunaan kata atas dan di atas. Okey, baik. Kita tengok penggunaan perkataan atas, ya, digunakan untuk hal atau perkara, ya. Okey. Ayat contoh. Terima kasih atas sumbangan anda. Nah, kita tengok penggunaan atas, ya. Kebanyakan apabila kita mendengar di mana-mana sahaja penggunaan atas ini ataupun di atas salah digunakan, yaitu kebanyakan yang menggunakan terima kasih di atas sumbangan. Okey itu adalah salah. Jadi penggunaan yang betul adalah terima kasih atas sumbangan yang diberikan. Okey, boleh faham? Baik. Yang kedua. Ya, penggunaan di atas. Ya, di atas ini menunjukkan tempat, ya. Ha ini kena faham. Ya di di atas menunjukkan tempat. Baik, ayat contoh. Buku saya terletak di atas meja. Jadi, ini menunjukkan tempat. ya. Ha, jadi, sama-sama kita perbetulkanlah. Ya. Terutamanya, murid-murid dan pelajar-pelajar sekalian. Okey. Uh, cikgu ulas sekali lagi ya. Atas digunakan untuk perkara, di atas digunakan untuk tempat. Jadi kita tak boleh sewenang-wenangnya menukar eh, atau tukar tempat atau kedudukan. Ayat ini di atas kita letakkan dalam ayat yang di atas ini. Ha, maknanya terima kasih di atas. Itu menjadi kesalahan. Begitu juga sekiranya sekiranya kita tukar atas kita letakkan dalam ayat di bawah buku saya terletak atas meja. Okey. Itu adalah salah. Okey. Itu yang pertama. Seterusnya, kita tengok yang kedua. Okey. Penggunaan antara dengan di antara. Ini juga uh, kerap eh, salah digunakan oleh kita semualah. Baik. Penggunaan antara. Antara kita gunakan untuk menunjukkan ya, bandingan satu-satunya atau dan hubungan. Jadi ada tiga penggunaan di sini. Bandingan satu-satunya ataupun hubungan. Ya? Baik. Ayat contoh. Banyak perbezaan antara Ali dengan Abu. Okey, Jadi dalam konteks ayat ini menunjukkan bandingan. Kita gunakan antara untuk menunjukkan bandingan. Okey, seterusnya. Yang kedua, antara tetamu yang hadir ialah Perdana Menteri. Jadi dalam konteks ayat ini, dia membawa maksud satu-satunya. Tetamu yang hadir, ya satu-satunya tetamu yang hadir. Antara tetamu yang hadir ialah Perdana Menteri. Okey, baik. Contoh yang ketiga. Hubungan antara kami sekeluarga semakin akrab semasa tempoh perintah kawalan pergerakan. Jadi dalam konteks ayat ini antara menunjukkan hubungan. Ya, okay, murid-murid, uh, uh, cikgu harap bersedia dengan pen untuk mencatat. Ya, okay, cikgu ulang sekali lagi. Antara digunakan untuk bandingan satu-satunya dan hubungan. Okey, ayat contoh banyak perbezaan antara Ali dengan Abu. Okey. Yang kedua, antara tetamu yang hadir ialah Perdana Menteri. Ayat yang ketiga, hubungan antara kami sekeluarga semakin akrab semasa tempoh perintah kawalan pergerakan. Okey. Jadi ini jelas antara kita gunakan untuk yang pertama bandingan, yang kedua antara tetamu yang hadir maksudnya satu-satunya. Baik, yang ketiga adalah menunjukkan hubungan. Baik, itu yang kedua. Seterusnya di antara okey sebab tadi uh, cikgu kata penggunaan antara dengan di antara. Okey, di antara kita menunjukkan di antara ini menunjukkan kedudukan ya, physical masa dan atau waktu. Eh. Ya. Kedudukan fizikal masa atau waktu. Baik. Ayat contoh. Kita tengok. Kita lihat ayat contoh di bawah ini. Rumah saya terletak di antara masjid dan taman perumahan. Okay. Ini menunjukkan, di antara menunjukkan kedudukan. Ya. Kedudukan fizikal. Baik. Contoh yang kedua. Kemalangan itu berlaku di antara pukul 9.45 malam hingga 10 malam. Jadi di antara dalam ayat yang kedua menunjukkan atau membawa maksud menunjukkan masa ya ataupun waktu berlakunya kemalangan tersebut. Okey, adalah menjadi kesalahan sekiranya kita tukar ya letak perkataan di antara di tempat perkataan antara contoh banyak perbezaan di antara Ali dengan Abu okey itu dah berlaku kesalahan begitu juga sekiranya perkataan antara diletakkan di tempat perkataan di antara okey rumah saya terletak antara masjid dan taman perumahan jadi di situ berlaku kesalahan jika kita tukarkan tempat duduk perkataan tersebut di dalam ayat ya okey seterusnya yang ketiga ya penggunaan adalah dan ialah baik kita lihat adalah cikgu bagi akronim dia nak mengingat eh ingat perkataan ataupun penggunaan adalah kita guna yang ni bas b a s B itu apa? B itu adalah bilangan. A adalah kata adjektif. S adalah sendi. Jadi, kita guna perkataan adalah untuk bilangan, adjektif dan juga sendi. Baik, kita tengok ayat contoh di bawah. Okey, yang pertama. Dua tambah dua adalah empat. Okey, Ada murid di sekolah, dia tanya saya, cikgu matematik kata 2 tambah 2 ialah 4. Okey, tadi saya jelaskan, cikgu matematik mungkin dia tak tahu kot. No? Ha, jadi, uh, seboleh-bolehnya kita menggunakanlah, gunakanlah uh, bahasa yang betul. Aku kata biasakan yang betul ya. Okey. Supaya tidak timbul kekeliruan. Okey. 2 tambah 2 adalah 4 ya. Bukan ialah 4. Okey, yang ini menunjukkan bilangan ya adalah 4 yang saya kata tadi. Yang cikgu bagi tahu tadi B itu ialah bilangan ya. Jadi dia menunjukkan bilangan adalah 4. Ayat yang kedua. Suasana di sini adalah tenang. Okey, tenang di sini menunjukkan kata adjektif. Jadi di hadapan kata adjektif ni kita guna adalah bukan ialah, ya. Yeah. Okey. Yang ketiga, mesyuarat akan diadakan adalah pada 20 April 2020. Jadi di sini juga kita guna adalah sebab ini pada adalah kata sen, sendi, ya. Yeah. jadi ada Uh, tiga kegunaan ni untuk adalah kita ingat bas bilangan adjektif dan kata sendi. Okey. Cikgu ulang lagi sekali ya. 2 tambah 2 adalah 4. Bukan ialah 4 ya. Suasana di sini adalah tenang. Bukan ialah tenang. Ya. Mesyuarat akan diadakan adalah pada. Bukannya ialah pada sebab ini kata sendi ya pada okey seterusnya perkataan adalah juga tidak boleh digunakan di pangkal ayat pangkal ni apa dia permulaan ayat ya okey contoh adalah saya dengan segala hormatnya ha jadi yang ini biasa berlaku kesalahan. Ya? Kita lihat di mana-mana sahaja dalam menulis surat kiriman rasmi ada lagi atau masih ada menggunakan adalah saya dengan segala hormatnya merujuk perkara di atas ha. penggunaan adalah itu salah. Ya? Sebab setelah diberi dalam rumus-rumus tata -rumus bahasa bahawa adalah tidak boleh diletakkan di pangkal ayat atau permulaan ya. Baik, seterusnya. Okey. Okey, yang tadi ni untuk betulkan dia. Ayat ini saya dengan segala hormatnya merujuk kepada perkara di atas, ya. Okey, saya dengan segala hormatnya merujuk kepada kepada, kepada perkara di atas, ya. Okey. Baik, manakala penggunaan ialah ya. Ialah kita gunakan di hadapan kata nama, ya. Di hadapan kata nama atau frasa nama. Contoh Nama saya ialah Upin. Ya. Yang kedua, beliau ialah ketua saya. Ini Upin ialah kata nama. Ketua saya adalah kata nama, ya. Okey seterusnya. Kita lihat, kita lihat penggunaan yang keempat. Dalam dan juga di dalam. Ini pun banyak kita lakukan kesalahan. Kesalahan dalam sehari-hari menjalani kehidupan. Ya, kita guna yang salah. Baik. Dalam menunjukkan hal, perkara, peristiwa, jurusan atau bidang. Okey, itu dalam menunjukkan perkara, peristiwa, jurusan atau bidang. Okey. Seterusnya, kita tengok ayat contoh. Dalam mesyuarat itu, Perdana Menteri telah bersetuju untuk melanjutkan perintah kawalan pergerakan. Okey, di sini dalam mesyuarat menunjukkan hal dan perkara. Okey. Yang kedua, Abang saya menuntut dalam bidang kedoktoran. Jadi ini menunjukkan jurusan. Dalam di sini menunjukkan jurusan atau bidang, ya. Baik. Manakala di dalam pula digunakan untuk menunjukkan tempat yang ada ruang. Okey. Ya, tempat yang ada ruang, di dalam bilik, di dalam dewan, di dalam kelas dan sebagainya. Baik. Ni contoh, ya kami belajar di dalam kelas. Okey, jadi ini jelas, ya. Penggunaan menunjukkan ada ruang, ya, tempat yang ada ruang. Okey, seterusnya. Baik, perkataan pedalaman dengan pendalaman, ya. Okey. Jadi, perbezaannya dari segi imbuhan sahaja, eh. Pedalaman dia pe sahaja, PE, eh? ya. Dan satu lagi perkataan ialah pendalaman iaitu imbuhan pen. Okey, kita tengok penggunaannya. Kita juga sering melakukan kesalahan semasa menulis atau semasa bercakap ya kita menggunakan kata yang tidak tepat. Okey. Pedalaman ya digunakan untuk menunjukkan kawasan terpencil ya. Kawasan terpencil. Okey. Ayat contoh. Pasukan barisan hadapan negara berjaya menghantar bekalan makanan sehingga ke... ...pedalaman pahang. Okey. Jadi di sini menunjukkan kawasan terpencil. Okey. Biasanya kita melakukan kesalahan, kita meletakkan perkataan pendalaman di sini pendalam, pendalaman faham. Jadi itu menjadi kesalahan. Ya. Baik, kita tengok penggunaan pendalaman. Ya. Imbuhan pen. Ayat contoh. Kerja-kerja pendalaman. Okey, oh, cikgu tak jelaskan lagi. Minta maaf. Pendalaman digunakan untuk mendalamkan sesuatu. Ya. Mendalamkan sesuatu. Okey, kita tengok contoh kerja-kerja pendalaman sungai itu dilakukan oleh pekerja-pekerja JPS. Jadi pendalaman di sini menunjukkan perbuatan melakukan sesuatu untuk mendalamkan sungai tersebut. Mendalamkan sungai ya. Okey. Murid boleh tak? Ha, ini agak sukar tetapi apabila kita membuat catatan dan hafal kita akan ingat ya penggunaan dua perkataan ini. Okey, cikgu ulang sekali lagi. Pendalaman dengan pen, ya. Eh, pedalaman dengan pendalaman. Okey, pedalaman kita gunakan untuk kawasan terpencil, iaitu imbuhan pe. Okey, ini ayat contohnya Pasukan barisan hadapan negara berjaya menghantar bekalan makanan sehingga ke pedalaman Pahang. Okey, kawasan terpencil. Manakala pendalaman digunakan untuk mendalamkan sesuatu. Okey, ayat contoh. Kerja-kerja pendalaman sungai itu dilakukan oleh pekerja-pekerja JPS. Jadi di sini menunjukkan perbuatan mendalamkan sungai tersebut. Okey, seterusnya Eh okay, perkataan yang keenam hampir sama dengan tadi cuma ah uh, yakni perkarangan dengan per perkarangan ya perkarangan dan perkarangan ah uh, cikgu pun dah silap lepas tu. Baik. Perkarangan digunakan untuk gubahan bunga, siput ataupun batu karang ya kita gunakan perkarangan. Baik, ayat contoh Emak membeli perkarangan bunga yang cantik sebagai hadiah kepada kakak. Jadi di sini menunjukkan gubahan bunga. ya Gubahan bunga. Baik, seterusnya. Perkarangan pula kita guna untuk menunjukkan kawasan atau halaman. ya Halaman. Perkarangan rumah. Perkarangan sekolah. Okey, kita tengok ayat contoh. Ayah memakir keretanya di perkarangan rumah. Okey, biasanya menjadi kesalahan apabila murid-murid atau calon atau kita menggunakan perkataan perkarangan. Biasanya kita guna di sini. Ayat ayah memakir keretanya di perkarangan rumah. Ya, jadi menjadi kesalahan. Begitu juga sekiranya kita tukar tempat perkarangan ini kita letakkan dalam ayat ini. Emak membeli perkarangan bunga. Ya, itu jadi kesalahan. Penggunaan aa, perkarangan dengan perkarangan. Baik. Yang ketujuh. ini banyak lagi ini. Ya. Okay, kedua dengan kedua-dua. Biasanya murid juga menggunakan perkataan kedua dengan kedua-dua ini adalah salah. Baik, kita tengok penggunaan kedua. Kedua digunakan untuk bilangan, kedudukan atau peringkat. Ya, dan juga peringkat. Ayat contoh. Saya merupakan anak yang kedua. Ini menyudutkan bilangan yang kedua. Dua. Saya mendapat tempat kedua. Kedua di sini menunjukkan kedudukan. Ya, kedudukan tempat kedua. Baik, ayat yang ketiga, pasukan kami layak ke pusingan kedua. Yang ini menunjukkan peringkat, ya. Okey, seterusnya kita tengok kedua-dua. Okey, kedua-dua ini menunjukkan kelompok terdiri daripada dua. kelompok yang terdiri daripada dua. Kita tengok ayat contoh Kedua-dua ibu bapa wajib kita hormati. Okey, dalam ayat ni biasanya banyak berlaku kesalahan. Ya, calon atau murid menggunakan kedua ibu bapa. Ha, jadi cikgu dah jelaskan tadi. Kedua boleh digunakan untuk bilangan kedudukan dan peringkat, bukan dalam ayat, dalam konteks ayat ini. Ya, kedua-dua ibu bapa wajib kita hormati. Nah ha, itu yang betul. Baik. Seterusnya, perkataan ini juga popular dan sering kita gunakan pada setiap hari. Ya, okay, Dari dengan daripada. Dari menunjukkan ha, tempat. Ha, cikgu bagi formula di sini. Dari depan nampak mat. Mat tu apa dia? M masa A arah arti tempat. Jadi bila kita jumpa perkataan dari, kita kena pastikan adakah adakah dia digunakan untuk menunjukkan masa, arah atau tempat. Kalau ketiga-tiga ni maknanya penggunaan dari itu adalah betul, Eh? Okey. Ayat contoh. Perkara itu sudah diketahui dari waktu subuh lagi. Okey, dalam ayat ni Uh, konteks ayat ni dia menunjukkan masa. Dari itu menunjukkan masa. Okey, yang kedua, angin bertiup bertiup dari timur laut. Ini maknanya menunjukkan arah. Dari dalam ayat yang kedua ini menunjukkan arah. Baik, yang ketiga. Ayah baru pulang dari pejabat. Okey. Nah, banyak berlaku kesalahan penggunaan dari dan daripada ni. Kebanyakan, eh, banyak yang melakukan kesalahan. Contohnya, saya baru pulang daripada Alusta. Ha, salah guna tu. Ya? Sebenarnya, <tuh> kita kena menggunakan uh, dari. Ya. Okey, seterusnya. Untuk penggunaan daripada. Daripada biasanya kita letakkan di hadapan kata nama yang menyatakan punca bagi manusia. Institusi, haiwan, benda, unsur abstrak, sumber ataupun asal kejadian. Sebahagian daripada semua dan perbezaan atau perbandingan. Itu penggunaan daripada. Okey. Kita tengok ayat contoh yang pertama. Ali menerima surat daripada ibunya. Okey, berlaku kesalahan apabila murid-murid dan pelajar menggunakan Ali menerima surat dari ibunya. Okey, sebab dia a berpunca. Punca, ya, punca kejadian. Punca dapatkan surat tu dari mana? Ya. Okey, seterusnya Cadangan daripada peserta kami telah diterima. Okey, makna ini juga punca menunjukkan, ya, punca. Cadangan daripada peserta kami telah diterima. Begitu juga dengan ayat yang ketiga ini. Dia menjauhkan diri daripada bahaya dadah. Okey. Baik, itu penggunaan daripada Okey, tenang-tenang sikit. Banyak lagi ni yang kita nak belajar. Ya. Okey. Meja itu diperbuat daripada kayu jati. Okey, yang ni saya ingat semua murid mungkin dah dapat mengetahuinya. Ya, bukan dari ya. Meja itu diperbuat daripada. Okey, yang kelima. Air terdiri daripada gabungan hidrogen dan oksigen. Maknanya ini menunjukkan asal kejadian, ya. Okey, enam, enam orang daripada mereka mati disambar petir. Okey, ini menunjukkan kita guna daripada adalah menunjukkan apa? Ha, sebahagian daripada enam orang daripada, ya, sebahagian daripada. Okey, seterusnya penggunaan kata menjatuhkan ya, dengan menjatuhi. Okey dalam konteks ayat ini biasanya satu je ayat yang sama saja setiap tahun pun ya yang diguna yang diajukan oleh uh, di dalam uh, dalam peperiksaan ya menjatuhkan kita saya cuma bagi formula macam mana nak mengingat ya nak mengingat penggunaan perkataan menjatuhkan selepas perkataan menjatuhkan dia mesti diikuti hukuman. Ini rumus yang taklah begitu tepat ya tapi memudahkan murid, calon atau kita untuk ingat ya penggunaan menjatuhkan. Okey, yang saya kata tadi, ayat inilah selalu digunakan, dikemukakan ya. Hakim menjatuhkan hukuman. Ha, cuba tengok di sini. Menjatuhkan dia mesti hukuman diikuti hukuman ya dalam rumus yang saya berikan di atas maknanya hakim menjatuhkan hukuman mati kepada penjenayah itu okey kita tengok menjatuhi menjatuhi diikuti orang atau penjenayah orang tersebut ataupun penjenayah kita tengok ayatnya ayat yang sama hakim menjatuhi selepas menjatuhi mesti diikuti dengan penjenayah atau orangnya tu. Okey, hakim okay. menjatuhi penjenayah itu hukuman mati. Okey, boleh faham tak murid-murid? Boleh? Okey, kita teruskan lagi. Yang ke-10, ya. Okey, penggunaan demi dengan untuk. Seperti mana yang kita tahu bahawa demi sebenarnya dia sama dengan untuk. Sama makna, sama maksud. Okey, kalau perkataan demi dan untuk hadir bersama-sama atau atau serentak dalam satu ayat itu sudah menjadi kesalahan. Contoh, kami belajar demi untuk masa hadapan. Jadi, sekarang kita tengok dia dua-dua kedua-dua perkataan hadir dalam satu ayat. Walhanya perkataan ini adalah sama demi dengan untuk. Okey. Baik, kita perbetulkan ayat tu. Kami belajar demi masa hadapan. Kami belajar untuk masa hadapan. Tetapi ya penggunaan demi ini adalah lebih tepat jika digunakan untuk sesuatu yang lebih besar seperti uh, kami berjuang demi negara. Okey, kami belajar untuk masa hadapan, ya. Nah, itu lebih tepat penggunaannya. Okey, kita tengok seterusnya. Yang ke-11. Okey, perkataan ini juga biasa kita gunakan, ya. Rasmi dengan resmi. Okey, yang hampir sama tetapi uh, berbeza A dengan E saja. Rasmi dengan resmi. Baik. Rasmi ni maksudnya atau makna dia disahkan ataupun khas. Ya? Maksud rasmi. Khas ataupun disahkan. Baik. Ayat contoh. Kenyataan rasmi Perdana Menteri tentang isu tersebut telah Diedarkan kepada wartawan Okey, kenyataan rasmi Maknanya khas yang dah disahkan yeah? Okey Resmi pula membawa maksud sifat asal Atau sifat semula jadi ha, Itu resmi Baik, kita tengok penggunaannya Bawa resmi padi makin berisi makin tunduk. Ha itu penggunaan resmi ya dalam uh, tatab dalam peribahasa bukan tatabahasa peribahasa. Bawa resmi padi makin berisi makin tunduk. Apa maknanya tu? Okey, nanti fikir-fikirkan ya. Baik, yang kedua. Jangan bawa resmi jagung makin berdiri Makin berisi, makin tegak. Ha, itu mak perbandingan eh, sikap sifat manusia dengan jagung ini. Dia bagi resmi. Okey, begitu juga dengan ini. Bawa resmi padi. Ya. Baik, seterusnya. Boleh tak? Boleh faham? Okey. Kita teruskan eh, yang ke-12 penggunaan menghadiahi dengan menghadiahkan. Yang ini juga selalu uh, kita keliru menggunakan perkataan ini. Baik, kita tengok penggunaannya. Menghadiahi diikuti dengan orang. Ha, ini rumus untuk memudahkan. Ya. Saya bagi rumus ini untuk memudahkan. Ya. Okay. Menghadiahi diikuti dengan orang. Selepas perkataan menghadiahi, kita mesti Tulis maknanya uh, diikuti dengan orang. Baik, ayat contoh. Emak menghadahi kakak seutas rantai emas. Okey, di sini kita kita lihat dalam contoh ni menghadahi kakak. Dia bukan menghadahi seutas rantai. Ha, dia menghadahi kakak. Baik, yang kedua uh, penggunaan menghadiahkan ya diikuti dengan benda atau apa yang dihadiahkan. Ha nah, ini baru benda tu diikuti oleh benda apabila kita menggunakan perkataan menghadiahkan. Okey, contoh. Emak menghadiahkan seutas rantai emas kepada kakak. Jadi dalam ayat ni meng menghadiahkan mesti diikuti apa benda yang kita bagi hadiah tu menghadiahkan seutas rantai. Bukan menghadiahkan kakak. Ya. Ha, begitu juga dalam ayat di atas. Emak menghadiahkan kakak. Ha, tak boleh. Dia menghadiahi kakak. Ya. Okey. Seterusnya, yang ke-13. Mencari dan mencarikan. Juga kita keliru menggunakan perkataan ini. Ya. Mencari Mesti diikuti dengan benda atau apa yang dicari. Kita cari apa? Cari ubat. Cari apa? Cari buku. Cari sebagainya lah. Okey, mencari mesti diikuti dengan benda atau apa yang dicari. Contoh Abang mencari, ni apa benda yang dia cari? Mencari sebotol ubat untuk ayah. Okey, abang mencari sebotol ubat. Apa yang dicari? sebotol ubat. Jadi mencari sebotol ubat. Okey, seterusnya. Kita tengok mencarikan, ya, mencarikan mesti diikuti dengan orang. Kita cari apa? Ha, tengok ayat tersebut. Abang mencarikan ayah. Ha, ini maksud dia mencarikan mesti diikuti dengan orang. Ha, ya, cikgu bagikan uh, berikan rumus ini supaya anak didik, murid-murid, calon-calon semua senang untuk mengingatinya, ya. Okey, kita ulang sekali lagi. Baik. Abang mencari sebotol ubat. Cikgu dah kata tadi, mencari mesti diikuti dengan apa? Benda atau apa yang dicari. Okey. Abang mencari apa? Sebotol ubat. Okey, begitu juga untuk mencarikan di sini. Abang mencarikan ya mencarikan mesti diikuti dengan orang abang mencarikan ayah sebotol ubat ha itu penggunaannya baik yang ke-14 mengajar dan mengajarkan ini juga kerap di soal ya kepada calon-calon ya yang akan meluduki peperiksaan ya sama ada UPSR PT3 SPM dan sebagainya ya ke okay. mengajar dengan mengajarkan. Okey, mengajar mesti diikuti dengan orang atau binatang. Ya. Selepas perkataan mengajar mesti diikuti dengan orang atau binatang. Baik, ayat contoh yang pertama. Cikgu Ramli mengajar kami mata pelajaran bahasa Melayu. Ha dia tak mengajar me, dia tak mengajarkan kami, ya, eh, dia mengajar kami. Ha. Saya tak mengajar bahasa Melayu. Saya mengajar murid. ya, ha, Macam tu. Baik. Mengajarkan pula mesti diikuti dengan apa yang diajar. Okay, itu perbandingan dia. Kita tengok. Ayat contoh. Cikgu Ramli, ayat yang sama. Cikgu Ramli mengajarkan mata pelajaran bahasa Melayu kepada kami. Ha, tengok perbezaannya. Bila mengajar, dia mesti diikuti oleh uh, orang, ya, murid dan sebagainya. Apabila kita menggunakan mengajarkan mata pelajaran bahasa Melayu kepada murid. Ya, mengajarkan mata pelajaran bahasa Melayu. Baik, seterusnya. Yang kelima belas, perkataan menjahit dan menjahitkan. Okey. Menjahit mesti diikuti dengan apa yang dijahit. Ya, apa yang dia nak jahit? Ha, menjahit apa? Okey, ayat contoh. Emak menjahit apa dia? Sepasang baju kurung untuk kakak. Okey, itu penggunaan menjahit. Ya. Okey, manakala menjahitkan mesti diikuti dengan orang. Menjahitkan Adik menjahitkan kakak. Okey, kita tengok ayat contoh. Emak menjahitkan kakak sepasang baju kurung. Okey, menjadi kesalahan sekiranya kita tukar tempat ni. Contoh dia. Emak menjahitkan sepasang baju kurung untuk kakak. Ha, itu betul, ya? Yang salah dia, kalau dia tulis emak menjahitkan sepasang baju kurung. Okey, jadi itu dah salah. Begitu juga kalau menjahit ni kita tukarkan uh, pada ayat yang di bawah ini. Emak menjahit kakak. Ha mana macam mana pula emak menjahit kakak? Kan? Jadi sebab itulah cikgu berikan rumus ini untuk memudahkan ya a murid-murid calon-calon untuk uh, apa ni mudah mengingati uh, perkataan atau penggunaan perkataan menjahit dan menjahitkan. Okey, kita teruskan lagi. Okey, yang ke enam belas ini untuk berkonsilah uh, sedikit lagi maklumat tata bahasa Melancung dengan uh, melancung dengan melancung. Okey, perbezaannya C O yang tu C U N G. Okey, melancung maksud dia melawat sambil melihat melancung maksudnya menipu. Okey. Ayat contoh Pemandu pelancong itu melancung pelancong asing. Ha, jadi ini menunjukkan dalam ayat ni bermakna pemandu pelancong itu menipu pelancong asing, ya. Yeah. Okey. Seterusnya murid-murid sekalian, yang ke-17 golongan dengan gulongan. Okay. Ini juga biasa disalah guna oleh murid-murid uh, sama ada di sekolah saya atau di mana-mana sajalah. Baik, golongan eh golongan kita gunakan untuk menunjukkan kelompok atau kumpulan orang. Itu golongan, ya. Eh. Tengok ejaannya tu, G O L O, eh. Golongan. Kolom, uh, kelompok atau kumpulan orang. Baik. Manakala gulungan pula membawa maksud lipatan berbentuk bulat. Okey, gulungan. Baik, kita tengok ayat contoh. Kondominium biasanya didiami oleh golongan atasan. Okey, golongan ialah kelompok atau kumpulan. Baik, contoh seterusnya. Adik bersembunyi di dalam di dalam gulungan tikar. Gulungan, ya bukan golongan. Okey. Seterusnya. Kata nama, cara menulis kata nama. Ya, kita tengok kata ganda uh, ulang dua kali kata pertama. Contoh yang pertama. perkataan Guru-guru besar. Ha, jadi, kita gandakan kata ganda ni. Kita ambil perkataan yang uh, pertama dia. Kita gandakan dua kali. Guru-guru besar tu kita tulis guru-guru besar. Okey, yang ni maksud dia uh, banyak guru besar. ya. Okey, yang kedua. Guru besar-besar. Betul -besar. ke salah? Salah kan? Okey. Ini berlaku kesalahan ya kita tak boleh ganda kita tak boleh tulis dua-dua kali ini. Ha, dua kali ganda. Maknanya guru besar guru besar. Kita tulis yang serupa dua-dua kali. Ha, tetapi kita perlu ambil aa, perkataan yang pertama iaitu guru guru besar. Baik. Contoh yang ketiga. Guru besar-besar. Apa maksud dia? Maksudnya Betul juga yang ni ya guru besar-besar maknanya guru tu badan dia besar. Ya badan besar. Okey. Yang keempat alat alat tulis. Ini ni betul. Okey, yang kelima alat tulis, alat tulis. Kita tak boleh gandakan kedua-duanya macam ni sebab dia menjadi kesalahan. Ya, kita tulis alat alat tulis bukan alat tulis alat tulis ya. Okey, seterusnya yang keenam orang-orang tua. Ha ni betul. Maknanya banyak orang tua tu. Eh? Yang ketujuh orang tua-tua. Tapi yang ni betul pula. Kenapa? Yang ini petua ataupun pepatah. -pe ya, kata orang tua-tua. Ha tadi kita boleh gunakan. Ha yang ketujuh ni. Nampak tak? Okey. Seterusnya 19 ya kata yang boleh digunata, yang diboleh digunakan dan tidak boleh digunakan kita tengok sekejap memperolehi eh tak boleh digunakan memperoleh yang kita gunakan ya saya memperoleh kenapa tak boleh ya eh. sebab dalam bahasa Melayu kata dasar dia oleh tak ada perkataan olehi ya olehi tak ada jadi imbuhannya memper. Jadi yang logiknya yang betulnya memperoleh. Dia tak ada olehi, ya. Okey. Yang kedua, berbagai salah, berbagai-bagai atau pelbagai. Okey, kenapa salah? Sebab berbagai ni maksud dia kalau dalam ayat yang biasa kita gunakan, kecantikan putri bongsu berbagai. Mana dia tak ada tiada tandingan itu maksud dia. Ya, jadi untuk menunjukkan banyak ya pelbagai berbagai-bagai atau pelbagai yang kita gunakan. Okey, seterusnya. Merbahaya salah kita gunakan berbahaya. Okey. Kenapa merbahaya salah? Sebab dalam bahasa Melayu tiada imbuhan mer. Ya, yang ada ialah me, men, meng, mem dan sebagainya mer dalam bahasa Melayu tidak ada dalam uh, imbuhan ya dalam imbuhan bahasa Melayu tiada imbuhan mer. Okey, seterusnya empat unsur-unsur. Ya ni uh, seperti yang lepas cikgu dah bagi tahu makna dia membawa maksud banyak-banyak ya. Empat unsur. Ha, itu yang betul, bukan unsur-unsur ya. Seterusnya banyak langkah-langkah jadi kita tak boleh gunakan sebab banyak ni banyak lagi banyak langkah dan seterusnya di zaman ini kita guna pada zaman ini sebab di tak boleh gunakan untuk masa ya di kita gunakan untuk menunjukkan tempat tetapi kalau ada terdapat dalam ayat atau soalan biasanya kita tidak tidak apa ni perasan tak perasan tak menyedari ya bahawa penggunaan di zaman ini salah ya kalau kita dengar lagu ada yang gunakan di di pagi raya contohnya lah kan jadi itu cuma dalam lagu untuk menyedapkan sebutan lagu tersebut ya okey ya betulnya ialah pada zaman ini seterusnya di pagi raya juga penggunaan yang salah sebab di untuk tempat ya pada pagi raya di waktu itu pada waktu itu sebenarnya di saat ini juga salah pada saat ini paling tertinggi paling tinggi Ini ni kata penguat yang cikgu dah jelaskan dalam um, rancangan yang lalu baik seterusnya Ejaan yang sering mengelirukan. Yang ni penting. Kalau untuk sekolah rendah, tahun 4, 5 dan 6. Ini sangat penting ya. Ejaan yang sering mengelirukan. Tapi tak tahulah kalau di sekolah menengah pun berlaku ya. Baik. Pasar raya. Ejaannya macam mana? Yang betul. Okey. Begitu juga jalan raya yang mana betul ya rapatkan atau jarakkan rapatkan atau jarakkan tanda tangan seterusnya bertanggungjawab ha ejaannya macam mana dibawa dibawa ya okey murid-murid sekalian kalau boleh tandakan Uh, jawapan anda sekarang. Ya, kalau boleh ruangan komen, uh, letakkan ejaan yang betulnya. Baik. Kita tengok ya, cikgu bagi masa 30 saat. Uh, untuk kamu letakkan yang mana ejaan yang betul. Baik, ini dia jawapan dia. Kita tengok siapa yang dah tulis jawapan yang betul tadi. Pasar raya kalau rapat tu salah, dia kena jarakkan. Jalan raya juga dua perkataan ya. Jalan, tu raya. Yang ketiga, tanda tangan. Kita yang ni tak boleh tak boleh kita jarakkan dia sebab dia ialah kata yang telah di di eh ya, penggunaannya. Tanda tangan maknanya kita tulis rapat ya. Seterusnya, bertanggungjawab. Kita tak boleh jarakkan, jarakkan salah kita sambung terus. Kemudian, di bawah. dibawa, dibawa ialah kata kerja. Maknanya kita tulis rapatkan dia. Seterusnya di bawah. Di bawah menunjukkan tempat. Yang betulnya ialah kita kena jarakkan. Okey. Di samping di samping ya. Di samping ni kalau kita tengok maksud dia rapat. Di samping kita macam duduk dekat kan. Duduk di samping ibu. Tetapi dia menunjukkan tempat. ya. Jadi kita kena jarakkan. Itu yang betul ejaannya. Seterusnya. Sikit lagi ya. Hukum DM. Ya, hukum DM. D ialah benda. M ialah menerangkan. C. Ha? kita tengok contoh. DM ialah D benda. M contoh. M menerangkan. Okay, kita tengok contoh pisang goreng. Apa bendanya? Bendanya ialah pisang. M ialah menerangkan. Sebab tu dia kena letakkan D dengan M ni apabila jumpa perkataan ini, perkataan yang seumpamanya kita kena tengok yang mana benda, yang mana menerangkan. Jadi benda itu mesti di dahulu. Letakkan dahulu ya di hadapan. Pisang goreng. Bendanya pisang, menerangkan dia ialah pisang goreng. Ya. Okey. Ha ni D, ini M. Okey, telekom mini, mini telekom. Okey, yang mana bendanya? Bendanya ialah apa dia? Telekom. Ha, mini tu kecil ya. Okey, begitu kita tengok yang seterusnya. Okey, ini penggunaannya yang betul. Chili sauce. Okey, telekom mini. Chili sauce salah. Ya, yang betul ialah apa bendanya? Bendanya ialah sos. Sos apa? Sos cili. Ada sos tomato. Okey, jadi itu penggunaan yang betul. Bendanya sos sos jenis apa? Ha, cili, maggi, tomato dan sebagainya. Okey, seterusnya. Okey, ini latihan ya. Latihan yang boleh anak-anak Um, dalam tempoh PKP ni kalau boleh ha, ulang balik tengok dan murid-murid semua boleh jawab ya. Cikgu bagi di sini ada soalannya. Okey. Ter Terusnya. Okey kita tengok ah ha, ni juga soalan yang boleh dijawab oleh murid-murid uh, sekalian. Ya. Yeah? Okey. Ini penggunaan kata. Baik. Uh, akhirnya uh, sebagai renunganlah. Ya, orang yang berhenti tidak akan menang dan orang yang menang tidak akan berhenti. Konklusinya, usaha yang gigih secara berterusan akan membuahkan kejayaan. Ya. Jadilah benih yang baik. Seribu tahun dijemur panas, digetus, digetas, binatang buas tetap tumbuh mencetus tunas. Segala kelemahan itu datangnya daripada diri saya sendiri dan segala yang baik itu daripada daripadanya Maha Pencipta. Tahniah dan syabas kepada Jaib, Maib, Kerajaan Negeri Perlis, Jabatan Pendidikan Negeri Perlis, atas kerjasama yang jitu bagi menjayakan program ini. Terima kasih juga kepada kru-kru yang bertugas stay at home dan study, duduk di rumah hapus COVID-19, Perlis mengaji. Sekian, wabillahi taufiq walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.